Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.
putra daripada Kampus di Empangan. Berikan tepukan kepada buat mereka. Ribuan terima kasih diucapkan kepada desa siswa Jaya dan Lembaran di atas persembahan mereka yang sungguh bersemangat dan menyemputuh perasaan itu tadi ya. Ya, tidak sama seperti bidang nyanyian ataupun tarian. Bidang seni, bahasa ataupun puisi adalah lebih terus di dalam menyampaikan makna di mana mereka meluahkan rasa hati mereka buat orang yang terdahulu yang mana satu masa ketika dulu pernah tertindas. Seterusnya mereka rangkumkan segala kepuasan hati tentang kemerdekaan dengan begitu mantap. Hadirin, hadirat yang dikasihi sekalian, persembahan selepas ini adalah daripada Desa Siswa Cahaya Gemilang. Ya. Persembahan mereka akan menyampaikan sedikit kelainan yang mana akan menceritakan kemajuan Malaysia dari dahulu hingga kini. Selaras dengan tema Hari Kebangsaan Keranamu Malaysia, selain cuba untuk menyemai semangat cintakan negara bukan sahaja bagi diri mereka, malahan adalah bagi seluruh warga Universiti Sains Malaysia. Dan pada malam ini, mereka akan merangkumkan segala apa yang telah kami katakan dalam persembahan Diki Barat yang disertakan dengan wayang kulit. Pastinya menggamit, mencuit hati pun ada. Ya, disebut Diki Barat, pastinya Diki Barat datangnya daripada Kelantan. Kelantan, ada orang Kelantan di sini? Oh. Ada orang Negeri Sembilan di sini? Ada. Pulau Pinang macam mana? Pulau Pinang? Faham? Oh, nak sebut juga. Sabah? Sabah? Sarawak? Sarawak? Terengganu? Terengganu? Perlis, Perlis, Johor, Selangor, Selangor. Lagi apa yang tadi sebut? Oh, mana dia tahu? Apa-apalah, tapi yang penting kita semua bangsa Malaysia. Mai rindu kat mereka apa, Mak?
nak mencukar dengan Bukit Jambu. Mu aku tahu, bengok. Tak kasi baca. Wei, mulut pun jauh sikit. Mu tak patut gigi, sah eh. Bengok nak tanya, orang tak patut gigi tiga kali sehari baru. Ini dia, aduh. Aku baru lepas ngeceng gewek. Dia kata mulut berbau, bulat bengok. Buka je tak? Oh, eh? Apa dia nak kamu lagu ni? Oh, tadi aku silap keceh bersama. Kamu pergi dekat, dia jadi gomel, mama. Memang mana memang? Muka bulat memang. Oh, dah kena muka pak segi. Weh, dah mati ni tak lewat kira. Orang lo yang tu kita main-main. Relax lah dah. Haa, pergi tali dulu. Ayah macam mana tinggi ni? Mungkin jahat apa ni? Eh, kenapa dia nak kamu? Oh, nomel dia tadi bersama. Lepas tu, mok dia mari. Weh, mok dia mari. Lepas tu, mula kecil mok dia. Bukailah. Mok dia tu kena lo timbal pegawak. Oh, aku kecil anak dia, malu aku. Aku nampak air. Haa, tengok-tengok. Gewe aku tak lipu. Ilih tu. Okey, ada gewe. Ambil aset dulu. Hello? Oh, kau ada tak bunyi apa sama? Yang banyak sangat. Yang banyak korek tak ni? Bisco! Bisco! Malu aku! Bisco! Nanti kewek dia tak ada kredit. Hadirin yang dihormati, terimalah persembahan kumpulan Raja Buddha. Thank you.